Lagi Mee Udang Pekat misal. Mula masak Mee Udang dengan garam. Kemudian tumis bawang putih dan tarik dalam sayur. Kemudian masukkan Mee Udang. Goreng kulit udang garam. Kemudian tambah air. Tutup mendidih. Kemudian keluar dan masuk kulit udang. Sudah siap. Sekarang tambah air. Dan udang bawang. Dalam perah lain, tumis bahan blend, tambah cili giling, masak hingga pecah minyak. Kemudian masukkan ke dalam stok. Kemudian blend isi udang dan ubi rebus. Tambah ke dalam stok. Zoom dekat dalam periuk. Mana yang udang ni Blend tomato dan tambahkan ke dalam stok. Kemudian masukkan udang, tambah garam secukup rasa, tambah tomato puree. Tidak sebentar. Okey, dah siap. Hidang bersama Mee dan lain-lain. It's better because it tak slippery pada subur. Kejap lah. Sedapnya, jom makan. Okay, stop. Maaf, saya penat masak ni cepat. Siwang? Ada siwang? Wah, sedapnya. Bapa ni dah ada. Wow, super delicious.